Dan saya nak ingatkan tuan-tuan, puan-puan semua ya. Semua yang hadir di sini, termasuk abang-abang polis, semua yang hadir di sini, jangan sentuh isu 3R. Raja-raja dah titah. Perdana Menteri dah sebut. Ketua Polis Negara telah ingatkan. Tapi, tuan-tuan, puan-puan, yang saya sangat kesal, malam tadi, Sanusi perlekehkan Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor. Dia ejeknya. Itu tu biadab, itu tu derhaka. Itulah kualiti yang ada pada Perikatan Nasional. Jadi, saya tak nak cakap lebih-lebih. Saya tak nak sebut lebih dari itu. Tapi setelah peringatan daripada Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja, daripada Perdana Menteri, daripada IGP, berani buat, berani hadap. Berani buat, berani cakap, berani hadap. Jangan ingat kita ni cakap saja.